Anajar aja tu bahasa Inggeris, 50 aja tu bahasa Melayu. Okey, apa formula dia? X tambah B per 2A kuasa 2. Tolak B per 2A kuasa 2 tambah C per A ke C per 2A? Tak. C per A ke C per 2A? C per A. Betul tak? Okay, ada dua condition. Sebelum nak tukar jadi ni, yang ni kena pastikan apa? Ingat tak? Ada dua condition. Sebelum nak tukar jadi ni, ni kena jadi apa dulu? Apa yang tak boleh kena ada kat sini? Sekejap saya check. Ha, tak apa, kalau salah kita salah ramai. Ah, saya belum belajar vektor. Tak apa Ashanu, vektor senang nak mampus. Senang nak mampus. Senang nak mampus. Yang senang klik, senang nak. Ah, kan, cantik. Alright. Ini bukan vektor, bukan. Ini bab 1. Bab 2. Sorry. Ni. Betul tak ni formula vertex form? Betul ataupun tidak? Betul. Okay, ya betul. Alright. Dia ada dua condition dekat sini yang tak boleh ataupun yang sebelum nak buat. Dia tak boleh orang yang negatif. Tak boleh. Tak boleh negatif. No. Kita tak nak berkawan-kawan dengan orang yang negatif. Come on. Dengan kita tak boleh ada nombor kat depan. Tak boleh. Awak kena faktorkan dulu. Faktor. Dulu. Ha. Sekarang ni semua dah ngam? Dah. Ni dah ngam, tak ada negatif, tak ada nombor, ngam suri. Masuklah. X. B awak negatif 6 per 2. A awak 1. Tak payah tulislah 1. Kuasa 2. Tolak negatif 6 per 2. Kuasa 2 tambah K per 1. Okey. Masukkan je. Ni A, ni B, ni C. A, B, C. A, B, C. Air pasar pagi surut pukul 5. Nyonya bangun pagi siram pukul 5. Oh, tak jadi. Okey. Dah? Faham kan? Okey, masukkan saja. So, ni kecil kan? X tolak 3, kuasa 2. Tolak. Negatif 6 bahagi 2. Dapat negatif 3. Negatif 3 kuasa 2 dapat 9. 9 kali negatif jadi negatif 9 sama K. Dah siap. Okay. Pum, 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 pum. Senang. Pum, pum, pum. Da, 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 da. Okay. Ada soalan? Ada. Ada. Siapa yang segan jangan segan, tanya aja. Ini bab 1, ni bab 1. Ni kita dah masuk bab 2. Kita dah masuk bab 2. Enggak ada, semua faham ah? Okey, bagus. Cikgu. Nanti exam lagi sekali. Siapa yang fail? Saya tak nak fail lah. Exam lagi sekali. Nanti ada exam lagi. Come on. Kita penuh dengan exam. Right. So, ini dia punya X. Cikgu. Ya. Ada orang panggil. Ha? Ada orang panggil. Ha, cikgu, awak panggil ni. Ha. Tak, saya. Cikgu dengar tak? Ha? Cikgu dengar tak? Dengar. Oh, dengar. Ha. Tak, saya nak tanya satu tu pergi mana, cikgu? Ha? Satu tu pergi mana? Bawah K. Ni.
Satu tu 5 apple bahagi 1. 2 bahagi 1, 2, 3 bahagi 1, 3 K bahagi 1, K. Awak ada hati bagi kepada seorang, dia dapat hati awak. Kalau lelaki, satu hati boleh bagi kepada 4 orang. 1 bahagi 4. Macam tu. Okay, alright, teruskan. Dah. Kat sini. Yang ini X dia. Yang ni awak punya X. Move on. So, X tolak 3 sama dengan kosong. So, X sama dengan 3. Ini awak punya Y. Ini awak punya Y. Terus ambil. Y sama dengan negatif 9 tambah K. Dia bagi nilai tak kat situ? Ada. Diberi diberi nilai minimum. Nilai minimum X ke Y. Tak ada orang jawab. Ya ke Y? Ya Allah. Why? Why? Penatlah sini. Ya ke Y? Ya, bagus. Y awak adalah nilai minimum. Kalau titik minimum apa? Titik minimum. Ha. Titik minimum. Yang ini adalah paksi simetri. Ini namanya axis of symmetry, tengah-tengah. Paksi simetri, tengah-tengah. Contoh, awak ni kan, awak boleh plot graf dari sini. Awak ada graf, graf. Ni 9, ni kosong. Tengah-tengah apa-apa? 4.5. Ini awak punya ni. Okay. Tapi kat sini 3 lah. So sini 6. Sini 3. Kan? Right. So Y awak adalah nilai minimum. Nilai minimum dia bagi 6. Terus masuk 6. Sama dengan negatif 9 tambah K. So dapat 15. Okay. K awak 15. Nilai minimum 6. Ni 6. Titik. Titik eh. Titik. Titik minimum. Ni. Adalah koordinat. 3, 6. Clear? Titik. Dan nama pun titik. Titik. Koordinat. Siapa baru tahu? So dapatlah 3, 6 titik kalau dia tanya lah. Okay, bagus. Yang ni, cikgu nak cerita panjang. Awak ambil je. Awak ciduk je. Okay, awak ciduk je dulu. Yang cikgu cerita panjang. Sama kat dalam ni, ni ada jalan kerja. Kalau cikgu tunjuk jalan kerja, panjang.